Yeah, ini kita kita lihat dok ini. Kami ini. Nah ini dia tugas sini nah. Ayo kita. Adik kita macam kita deh. Cepat kok. Ish, tunggu macam ni. Tuk muk panang gun tunggu, tunggu macam ni. Macam ni dia. Tuk muk panang gun ni tunggu. Ya tu. Roti di sini kau cuci macam mana pakai. Ini tu kena muka. Hey, ini celup tiga nama. Hey, cekuk kena ham. Hari itu kau di bila? Aku. Hari ini kau kolab jok. Hey, rumah rumah. Hai hai, kolak kolab jok. Eh, cak kolab jok macam macam. Ikan nasi kolab jok. Ini cak kolab jok macam macam. Banyak kolab jok. Hari ini kolab dah. Ia 왜 이렇게 치할까? 주먹 넣고 때는 거. 다리 애비 쪽. 누가 철 방문 쪽? 나디 주먹을 주실 동이야. 방문 쪽에 철로 주실 동아. 주먹 넣고 때는 거 나고. 주먹 때라 혼자. 주먹 까. 이 철로 방이 잘 돼. 주먹 주먹 쪽. 하이 너 하이. 아이 저 우리 애비 쪽. 내가 그래 봐봐. 어. 그리 부족.